katakan tadi, kami tak kisah. Ulama boleh dikritik, tetapi hormatilah ulama-ulama besar yang sudah meninggal dunia, yang berjasa besar. Ini tak dipertahankan oleh UMNO lagi. Saya tidak mengatakan orang UMNO, saya mengatakan UMNO, institusi UMNO itu. Yang Muhammad Shah Alam. Cukuplah. Cukuplah yang Muhammad. Sebab itu saya sangat kesal. Saya sangat kesal dengan ucapan Perdana Menteri di Dewan Bahasa ketika merasmikan semena mengenai dengan pembukaan minda. Minda terbuka. Minda Melayu Muslim. Apabila beliau mengatakan, cukuplah dengan kita mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apalagi tambah-tambah yang lain-lain. Kita ada wakil, PAS menghantar 3 orang wakil dalam semena itu. Ketua Ilustrasi Agung PAS yang juga membentang kertas kerja. Dan kita dengar laporan semua apa yang diucapkan oleh Perdana Menteri. Saya sangat kesal dan saya kasihan pada dia. Dalam keadaan usia beliau yang sudah hampir mendekati penghujung. Saya sangat kasihan apabila dia bercakap begitu. Memang kita boleh lihat dalam 2 konteks nyataan itu. Pertama, dalam konteks kita nak memulakan dakwah Islam kepada mereka yang belum Islam. Kita mengatakan dengan mudah, dengan cara yang simple, melafazkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, seseorang itu menjadi Muslim. Ini memang benar dari aspek dakwah. Dan inilah yang diakui oleh para orientalis barat tentang simplicity akidah Islam. Sangat mudah. Dengan mengucap 2 kalimah syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, seluruh mereka yang melafaz seluruh dunia tanpa mengira kaum, mengira bangsa, mengira keturunan, mengira warna kulit, mereka diletakkan di bawah satu payung akidah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tetapi dalam konteks umat Islam, dia tidak boleh berhenti setakat itu. Ini sangat berbahaya. Bahkan dalam konteks dakwah juga. Sebab itulah apabila Rasulullah SAW mengutuskan sahabatnya Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu ke Yaman. Nabi berpesan kepada Mu'adz, wahai Mu'adz, kamu akan ke Yaman dan kamu akan temui golongan ahlul kitab, yaitu mereka yang arif, yang alim tentang Taurat dan Injil. Apa yang mesti buat kepada mereka? Kamu mesti ajak mereka menerima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa inhum qabiluha, kalau mereka terima, beritahu kepada mereka bahwa Allah memfardukan mereka sembahyang 5 waktu, sehari semalam. Kalau mereka terima, beritahu kepada mereka bahwa Allah memfardukan zakat dari harta mereka. Satu demi satu, satu demi satu. Bukan ditambah oleh ulama. Rasulullah memberi pesanan itu berdasarkan kepada apa yang terkandung dalam Al-Quran. Wahyu yang diwahyukan kepada dia. Perdana Menteri mengungkit soal qiyamul lail yang dilakukan oleh pelajar-pelajar universiti. Kenapa program qiyamul lail itu nak diungkit-ungkit sebagai penghalang pencapaian pelajar-pelajar yang berkunjung saban malam, saban minggu di kelab-kelab dangdut? Kenapa tak dibangkitkan? Tempat-tempat itu kan dikunjungi oleh menteri-menteri. Di qiyamul lail, seolah ulama yang menambah program qiyamul lail. Tidakkah dia membaca surah Al-Muzammil, surah yang kedua diturun atau yang ketiga yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabi kita? Selepas surah pertama Iqra, yang memfardukan ke atas Rasulullah SAW dan para sahabatnya bangun waktu malam untuk bersalat, bersembahyang malam dan membaca Al-Quran. Ini perintah Allah, ini Al-Quran, bukan ulama yang menambah. Saya sangat bimbang apabila beliau mengatakan cukup bagi kita mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Takut-takut beliau dipengaruhi oleh satu pemikiran yang dikenali dalam ilmu, perbahasan ilmu,
ilmu kalam atau ilmu yang membincangkan mengenai dengan ketuhanan dan syariat, yaitu kumpulannya dipanggil kumpulan Murji'ah. Dalam bahasa al-fikrul irja'i, fikiran Murji'ah ini sangat berbahaya. Kumpulan ini yang digolongkan dalam kumpulan golongan-golongan sesat, al-firqatul dhallah. Karena kumpulan ini mendukung pemikiran bahwa amalan manusia tidak ada hubungan dengan iman. Iman tidak akan bertambah dan tidak akan berkurang. Apabila seseorang itu melafazkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hatinya menerima keesaan Allah, amalannya tidak menambahkan keimanan dia. Kemaksiatannya juga tidak mengurangkan keimanan. Ini pemikiran golongan Murji'ah yang bercanggah, yang berlawanan dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Saya bimbang kalau kenyataannya itu berasaskan kepada pemikiran dan pemahamannya. Apa yang dibuat, sebab itu saya mempersoalkan sejak tadi, apa yang saya usaha penasihat agama dilakukan. Apa penasihat agama dilakukan? Gaji dibayar sama dengan menteri, elon dibayar sama dengan menteri, kemudahan diberi sama dengan menteri. Apa nasihat dibuat? Sepatutnya menasihatkan Perdana Menteri supaya bercakap dengan betul mengikut landasan Al-Quran dan As-Sunnah. Bukan bercakap mengikut fikirannya dan kehendak politiknya. Ini soalnya sangat berbahaya. Kalau adalah rakyat Malaysia ini dipengaruhi oleh pemikiran itu, ini sangat berbahaya. Kita tahu bila kita baca sejarah Khawarij, mereka mempunyai berbagai golongan. Ada yang dinamakan macam-macam nama lah. Ada yang dinamakan Mu'tazilah, kemudian Murji'ah, kemudian Jabariyah, kemudian kumpulan, dalam kumpulan-kumpulan itu berpecah kepada berbagai-bagai kumpulan lain lagi. Saya sangat bimbang dan saya kasihan kepada dia. Dia juga pernah bersahabat juga dengan saya walaupun tidak lama tempoh persahabatan itu. Sewaktu dia dipecat daripada UMNO dulu, tak ada orang pemimpin UMNO yang berani pergi ke rumah dia waktu itu. Tak ada pemimpin UMNO yang berani mengundang dia untuk berforum pada waktu itu. Ketika setelah dia dipecat daripada UMNO, ekoran kritikan dia kepada Perdana Menteri pada waktu itu. Ya, sila. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, terima kasih ahli yang berhormat dari Pendang, Ketua Pembangkang. Saya mohon penjelasan daripada ahli yang berhormat, saya sanjungi. Apakah ajaran Ahlussunnah wal Jamaah membataskan jangkauan intelek insan? Terima kasih. Terima kasih Yang Muhammad Kanga, soalan yang sangat baik. Golongan Ahlussunnah lah yang memberikan kebebasan hak kepada intelek, perkembangan intelektual dalam sejarah Islam di bawah naungan golongan Ahlussunnah wal Jamaah. Tetapi kebebasan itu ada had. Apakah kita nak menjadi seperti Turki, di mana undang-undang Turki membenarkan rakyat yang mengkritik, sehingga mengkritik Allah Ta'ala, bukan mengkritik Nabi lagi. Tidak ada undang-undang di Turki yang menganggap salah mengkritik Nabi Muhammad sebagaimana dilakukan oleh mengkritik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi yang jadi salah di Turki mengkritik seorang manusia yang bernama Kamal Atatürk, dianggap sebagai satu kriminal di Turki. Sebab itu siapa juga yang mengkritik Kamal Atatürk di Turki akan di-charge, termasuk Perdana Menteri sendiri. Bagaimana Dr. Najmuddin Arbakan didakwa belum lagi mengkritik Kamal Atatürk, tetapi kerana bercakap tentang Islam saja. Kita tidak menghalang kebebasan, mereka boleh menulis. Tapi apa kebaikan daripada mencerca Nabi Muhammad, menghina dan merendahkan martabatnya? Apa kebaikan yang diperoleh oleh umat Islam selain daripada menimbulkan kekeliruan, keraguan? Sebab itu saya bertanya, apakah kita akan sampai pada peringkat boleh kita, rakyat kita, anak-anak kita, generasi kita mencerca ibu bapa dan dibenarkan oleh undang-undang? Bagaimana dibuat di barat atas nama freedom
of speech, of freedom of expression.